Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam sejahtera. Dalam video ini, kita akan bincangkan revision notes dan beberapa koleksi pasir dalam skor A bagi Chapter 3 Electrochemistry. Berdasarkan JPU PSPM 2, Chapter 3 Electrochemistry menyumbang sebanyak 7 markah dalam PSPM. Chapter 3 Electrochemistry terbahagi kepada 3 subtopik. Subtopik 3.1, Galvanic Cell. Subtopik 3.2, Nernst Equation. Dan subtopik 3.3 ialah Electrolytic Cell. Pelajar-pelajar boleh mendapatkan nota ringkas ini melalui kod QR yang telah diberi. Bagi subtopik 3.1, Figure 1 adalah contoh bagi Galvanic Cell yang mana consists of Zinc Half Cell dan juga Copper Half Cell. Pelajar-pelajar perlu menentukan position half cell ini sama ada di bahagian anode ataupun di bahagian cathode berdasarkan kepada nilai anode half cell dalam standard reduction potential iaitu SRP value. Movement of electron adalah daripada anode kepada cathode yang mana pelajar-pelajar boleh menggunakan ringkasan RedCat bermakna reduction berlaku di bahagian cathode. Manakala NOx, oxidation berlaku di bahagian anode dan K-punk. K adalah cathode, P adalah positif. So, cathode positif elektron manakala anode adalah negatif elektron. Berdasarkan nilai standard reduction potential, anode cell yang more negatif akan berada di bahagian negatif elektron iaitu anode manakala anode cell yang more positif akan berada di bahagian positif elektron iaitu cathode. Daripada nilai standard reduction potential bagi Zn plus kepada Zn, nilainya negatif 0.76V manakala anode bagi Cu2 plus kepada Cu adalah dengan nilai positif 0.34V. So di sini, anode bagi Zn2 plus kepada zinc lebih negatif akan berada di bahagian negatif elektrod iaitu di anode. Oleh itu, zinc sebagai elektrod di bahagian anode immerse dalam ZnSO4 aqueous solution. Manakala Cu2 plus kepada Cu, nilai anode cellnya lebih positif akan berada di bahagian katod immerse di dalam CuSO4 aqueous solution. Dua half cell ini disambungkan dengan salt bridge yang mana function of salt bridge ialah helps to maintain electrical neutrality and completes the circuit by allowing ions carrying charge to move from one half cell to the other half cell. Contoh salt bridge-nya adalah KCl. Ion Cl- akan bergerak ke arah anode kerana di bahagian anode Zn solid mengeluarkan elektron menghasilkan Zn2+ yang mana oxidation number di bahagian anode semakin bertambah. So kehadiran Cl- ion akan menutralkan peningkatan oxidation number di bahagian anode. Manakala ion K+ akan bergerak ke arah katod kerana di bahagian katod Cu2+ aqueous menerima 2 elektron menghasilkan Cu solid. Oxidation number di bahagian katod semakin berkurang. Oleh itu, akan dineutralkan dengan kehadiran ion positif daripada salt bridge. Electron potential is a measure of ability of a half cell to attract electron towards it. So, ini adalah standard reduction potential yang digunakan oleh pelajar-pelajar dalam penentuan bahagian katod dan juga di bahagian anode. Yang mana ke arah atas, standard reduction potential nilainya lebih positif. Yang mana nilai anode yang more positif akan mengalami reduction, easier to reduce. Dan reduction akan berlaku di bahagian katod. Manakala arah bawah, nilai anode-nya adalah lebih negatif yang mana easier to oxidize. So, anode yang more negatif lebih senanglah untuk berlaku oxidation dan oxidation berlaku di bahagian anode. Contohnya di sini ialah Au3+ aqueous plus 3 electron produce Au solid dengan nilai anode positif 1.50V dan Br2 liquid plus 2 electron produce 2Br- aqueous dengan nilai anode-nya positif 1.07V. So, anode adalah negatif elektron dan katod adalah positif elektron yang mana lebih positif anode value ke arah katod manakala anode value yang more negatif ditarik ke arah anode. Ini bermakna Au3+
plus 3 elektron kepada ion solid berada di bahagian katod, manakala Br2 liquid plus 2 elektron produce 2 Br minus aqueous berada di bahagian anod. Seterusnya ialah penentuan standard cell potential, iaitu anode cell, yang mana merujuk kepada the difference between the electrode potential of two half cell at standard condition 298 Kelvin and 180 m. Standard cell potential formula is equals to anode cathode minus anode anode, yang mana nilai ini diambil directly from standard reduction potential, iaitu SRP value. Dan satu lagi formula ialah anode oxidation plus anode reduction. Tetapi pelajar-pelajar digalakkan directly menggunakan formula daripada standard reduction potential ini. Spontaneity of redox reaction adalah berdasarkan kepada sign anode cell, yang mana anode cell positif merujuk kepada spontaneous reaction, manakala anode cell negatif merujuk kepada non-spontaneous reaction. Ini adalah contoh half cell yang berada dalam galvanic cell sebentar tadi, yang mana berdasarkan nilai anode cell, anode yang more positif akan berada di bahagian katod, manakala anode yang more negatif akan berada di bahagian anode. Berdasarkan formula, anode cell equals to anode cathode minus anode anode, yang mana anode cathode adalah merujuk kepada anode bagi reduction for Cu2 plus kepada Cu solid, dan anode anode adalah dalam bentuk reduction Zn2 plus kepada Zn solid. Dengan nilai positif 0.34 minuskan dengan negatif 0.76 equals to positif 1.1 V, yang mana positif sign di sini merujuk kepada spontaneous reaction. Bagi cell notation, anode berada di sebelah kiri manakala cathode berada di sebelah kanan, yang mana dua line di sini merujuk kepada salt bridge yang menghubungkan antara anode dan juga cathode. Anode berlaku peningkatan pada oxidation number, manakala cathode berlaku pengurangan pada oxidation number. Perbezaan fasa antara reactant dan juga produk disimbolkan dengan satu line di sini, iaitu phase boundary antara reactant dan produk di bahagian anode dan juga di bahagian cathode. Bagi keadaan solution aqueous, perlu diletakkan condition 1 molar di bahagian reactant ataupun di bahagian produk. Sama juga dalam keadaan gas, yang mana pelajar-pelajar perlu meletakkan nilai ATM di tepi gas tersebut. Contoh pertama, MnO4 2- aqueous 1 molar, perlu ada koma di sini kerana di bahagian produknya adalah MnO- juga dalam keadaan fasa yang sama, iaitu aqueous 1 molar. So di bahagian anode perlu diletakkan Pt solid as anode electrode yang menghubungkan litar half cell tersebut dengan bahagian cathode. So di bahagian cathode adalah Au3 plus dalam keadaan aqueous 1 molar dan Au solid. So Au sudah dalam keadaan solid, tidak perlu diletakkan dengan anode electrode. Seterusnya adalah Pb solid menghasilkan Pb2 plus aqueous 1 molar. Kemudian di bahagian katod adalah bromin aqueous 1 molar. Okey, dan kena letak koma kerana di bahagian produk katod adalah Br minus aqueous 1 molar. Oleh itu perlu letakkan Pt sebagai anode electrode di bahagian katod. Kedudukan Pt di bahagian anode perlu diletakkan di hujung sebelah kiri, manakala kedudukan Pt di bahagian katod perlu diletakkan hujung sebelah kanan. Seterusnya ialah standard hydrogen electrode, iaitu Xi. Xi is a half cell serves as a reference to determine the standard electrode, merujuk kepada reduction potential of other half cell by pairing that half cell with Xi. So ini adalah diagram of standard hydrogen electrode. Hydrogen gas at 180 m akan dimasukkan ke dalam satu ruang di sini, yang mana solusinya ialah H plus aqueous 1 molar, dan perlu ada Pt as electrode yang menghubungkan antara dua half cell tersebut. Xi as cathode dalam bentuk decreasing oxidation number, iaitu 2H plus aqueous gain 2 electron produce H2 gas dengan nilai anode-nya adalah 0.00 V, manakala Xi as anode dalam bentuk increasing oxidation number, okay, yang mana H2 gas
produce 2H plus aqueous plus 2 electron dan nilai E0-nya juga sama iaitu 0.00V. So, kiranya soalan diberi adalah jenis gas yang lain seperti klorin ataupun oksigen gas, maka perlu menggunakan liter yang sama seperti ini. Bagi relative strength of reducing agent, the more negative E0, easier to oxidize, stronger as reducing agent. So, sebagai reducing agent. Daripada nilai standard reduction potential ke arah bawah, nilai E0 yang lebih negatif, maka half cell bahagian bawah dipilih berbanding dua half cell yang lain. Dari segi pemilihan, jawapannya adalah di bahagian produk Ni solid kerana Ni solid yang mengalami peningkatan oxidation number kepada Ni2+. Bagi relative strength of oxidizing agents, E0 yang more positive, easier to reduce, mengalami reduction dan stronger as oxidizing agent sebagai oxidizing agent. Daripada list yang diberi, nilai SRP ke arah atas yang lebih positif. Tetapi sebagai jawapan ialah di bahagian kiri iaitu Ag+ yang mengalami reduction kepada Ag solid ke arah produk. Seterusnya ialah subtopik 3.2 Nernst equation. Nernst equation is used to calculate cell potential iaitu E cell at non-standard condition. Formula E cell is equals to E0 cell minus RT over NF ln Q. E cell at 25 degree Celsius atau dalam Kelvin temperaturenya adalah 298K. Constant R dengan nilai sebanyak 8.314 joule per mol per Kelvin. N merujuk kepada mole of electron yang dihapuskan dalam half cell. Manakala F merujuk kepada 1 Faraday dengan nilai sebanyak 96500C atau dengan unit joule per V per mol. Ln Q. So, E cell is equals to E0 cell minus 0.0592 adalah hasil pendarapan R darab T dibahagikan dengan F di bahagian bawah. So, N di bawah ini merujuk kepada mol elektron dalam half equation and then log Q. At equilibrium, E cell is equals to 0 yang mana Q equals to constant K. So, E cell equals to 0, log Q akan jadi log K. Rearrange kembali formula ini, kita akan dapat E0 cell equals to 0.0592 divide by N log K. So, ini adalah formula yang akan digunakan dalam kiraan pada keadaan equilibrium. Subtopik yang terakhir ialah 3.3 iaitu electrolytic cell yang mana dua elektrod immerse dalam solution yang sama dengan kehadiran electrolyte. Di bahagian anode disambungkan kepada bateri bahagian positif manakala katod disambung pada bahagian bateri negatif. Ini bermakna kita boleh gunakan di sini kenape yang mana katod adalah merujuk kepada negatif elektrod manakala anode adalah positif elektrod. So anode adalah positif elektrod dan katod adalah negatif elektrod. Dari segi pemilihan, yang ditarik di bahagian anode adalah anion, okay, yang bercas negatif, different dengan type of electrode tersebut. Manakala di bahagian katod, ialah kation yang bercas positif. Selective discharge of ions pertama adalah berdasarkan kepada concentration of species. Yang kedua ialah standard electrode potential of the species ataupun position in the electrochemical series. Dan yang ketiga ialah type of electrode sama ada jenis electrode aktif ataupun inert electrode. Ini ialah electrochemical series yang digunakan dalam penentuan di bahagian anode dan juga katod dalam electrolytic cell. Kation yang bercas positif berada di bahagian katod. Okay, iaitu di bahagian negatif elektrod manakala anion yang bercas negatif berada di bahagian anod iaitu pada positif elektrod. Ease of discharge increase ke arah bawah dalam electrochemical series.
water kebiasaannya dibandingkan dengan ion yang satu lagi dalam pemilihan untuk discharge di bahagian katod ataupun anode bergantung kepada condition electrolytic cell. So water jika dibandingkan dengan K+, Ca2+, Na+, Mg2+ dan Al3+ lebih dipilih untuk discharge di bahagian katod. Manakala jika dibandingkan dengan transition metal dan juga H+ lebih dipilih berbanding dengan water. Manakala di bahagian anode, anion ke arah bawah lebih dipilih iaitu Br- dan juga I- berbanding dengan water. Tetapi sekiranya keadaan solution itu concentrated, semua halogen termasuk dengan Cl lebih dipilih untuk discharge berbanding dengan water sekiranya dalam keadaan concentrated. Bagi electrolysis of molten NaCl, tiada kehadiran water di bahagian anode ataupun katod. So di bahagian positif elektrod anode yang ada hanyalah ion Cl-. Manakala di bahagian negatif elektrod katod adalah ion Na+. Half equation di bahagian anode adalah 2Cl- liquid produce Cl2 gas plus 2 electron. Manakala di bahagian katod ialah Na+ liquid plus electron produce Na liquid. Di bahagian anode dalam bentuk increasing oxidation number, di bahagian katod dalam bentuk decreasing oxidation number. So liquid phase di sini adalah kerana conditionnya dalam keadaan molten. So overall reaction perlu hapuskan elektron, maka di bahagian katod didarabkan dengan 2 supaya 2 elektron di bahagian kiri katod boleh dihapuskan dengan 2 elektron di bahagian kanan anode. So overall reactionnya adalah 2Na+ liquid plus 2Cl- liquid produce 2Na liquid plus Cl2 gas. Seterusnya ialah electrolysis of a concentrated NaCl aqueous. Dalam keadaan concentrated, di bahagian anode ialah wujudnya ion Cl- dan juga water, manakala di bahagian katod ialah ion Na+ dan juga H2O. Salah satu sahaja yang akan dipilih untuk discharge. Ia bergantung kepada electrochemical series. Okay, jadi, di bahagian katod, negatif elektrod, ease of discharge increase ke arah water. So, water akan dipilih untuk discharge berbanding Na+. Manakala di bahagian anode, dalam keadaan concentrated di bahagian anode, halogen lebih dipilih berbanding dengan water. Maka equation di bahagian katod ialah 2H2O liquid plus 2 electron produce hydrogen gas plus 2OH- aqueous. Manakala di bahagian anode ialah 2Cl- aqueous produce Cl2 gas plus 2 electron. Electron boleh dihapuskan okay, kiri dan kanan. Okay, maka overall reactionnya adalah 2H2O liquid plus 2Cl- aqueous produce H2 gas plus Cl2 gas plus 2OH- aqueous. Bagi electrolysis of diluted NaCl, di bahagian anode juga kehadiran Cl- dan air, manakala di bahagian katod Na+ dan juga water. So dalam keadaan diluted, di bahagian katod yang akan dipilih adalah water sama sahaja, manakala di bahagian anode yang dipilih berbanding dengan Cl- adalah water. Di bahagian katod, equation waternya adalah 2H2O liquid plus 2 electron produce hydrogen gas plus 2OH- aqueous. Manakala di bahagian anode untuk waternya adalah 2H2O liquid produce oxygen gas plus 4H+ aqueous plus 4 electron. So di bahagian katod perlu didarabkan dengan 2 supaya elektron 4 boleh dihapuskan di bahagian half cell. Kemudian overall reaction untuk 4H2O liquid di bahagian katod tambah 2H2O di bahagian anode, hasilnya adalah 6 water. Dan di bahagian produk, 4OH- combine dengan 4H+ di sini akan hasilkan 4 water. So 4 water dibawa sebelah kiri, 6 water tolak 4 water akan dapat 2 water liquid produce 2H2 gas plus O2 gas. Kemudian electrolysis of water. So untuk electrolysis of water, both anode dan katod ialah kehadiran water. So equation sama je lah dengan bahagian electrolysis of diluted. Okay, yang mana akan menghasilkan 2H2O liquid produce 2H2 gas dan juga oxygen gas. Then electrolysis of aqueous sodium sulfate. Okay, yang mana di bahagian anode adalah SO4-
dan air, manakala di bahagian katod adalah Na+ dan juga water. Untuk di bahagian katod, water yang akan dipilih berbanding dengan Na+, manakala di bahagian anode, ease of discharge for water increase compared to SO4- di bahagian anode. Half equation untuk aqueous sodium sulfate di bahagian anode dan katod juga adalah melibatkan equation bagi water. So overall reactionnya adalah 2H2O liquid produce 2H2 gas plus oxygen gas. Comparison between electrolytic cell and galvanic cell. So untuk electrolytic cell, dalam 3.3, electrical energy is used to cause a chemical reaction. Maksudnya chemical reaction dihasilkan daripada electrical energy. Manakala subtopik 3.1 galvanic cell, okay, electrical energy is generated during chemical reaction. Maksudnya menghasilkan electrical energy daripada chemical reaction. Kedua, cathode adalah negative electrode, manakala anode adalah positive electrode di bahagian electrolytic cell. Okay, tetapi galvanic cell, cathode adalah positive electrode, manakala anode adalah negative electrode. Electrolytic cell ialah non-spontaneous reaction, manakala galvanic cell adalah spontaneous reaction. Faraday's law of electrolysis states that the quantity of substance formed at electrode is directly proportional to the quantity of electric charge that has flowed through the circuit. So, mass of substance is directly proportional to Q. Okay, so Q boleh dikira dengan menggunakan formula equals to IT, where Q merujuk kepada electric charge, itu C, manakala I adalah current dalam unit ampere and T adalah time dalam unit second. 1 Faraday is equals to 96500 C. Pengiraan boleh dilakukan dengan menggunakan konsep CFE mol. C merujuk kepada kolom, F adalah Faraday, E adalah elektron dan mol. Example di sini, Na plus aqueous plus electron produce Na solid yang deposited di bahagian katod. 96500 C merujuk kepada 1 Faraday dan 1 Faraday adalah berdasarkan kepada mol pada half equation di bahagian katod ini. Equivalent to 1 mole of solid. So, by using formula Q equals to IT, so I adalah current in ampere, T adalah time in second unit, kita boleh dapatkan nilai Q dalam unit kolom. So, 1 Faraday is equivalent to 96500 C. Therefore, if okay, nilai kolom yang dapat daripada kiraan IT equivalent to 1 Faraday divide by 96500 C times to nilai kolom unit. Okay, dan kita akan dapat berapakah nilai Faraday. Okay, and then half cell equation. Daripada half cell equation, 1 mol daripada equation example di atas adalah sama dengan 1 Faraday. Okay, equivalent to 1 mol of Na. Therefore, if okay, nilai Faraday yang dah dapat daripada bahagian atas masuk di bahagian bawah Faraday, nilai Faraday yang dapat adalah equivalent to okay, 1 bahagi 1 darabkan dengan nilai Faraday yang ada, maka akan dapat berapakah mol bagi Na. So, kebiasaannya kalau ini adalah deposited untuk solid, maka soalan mungkin akan tanya mengenai mass. So, mass boleh menggunakan formula mol darabkan dengan molar mass. Manakala yang melibatkan hidrogen gas di bahagian katod ataupun oksigen gas di bahagian anode dalam electrolysis water, biasanya soalan akan tanya mengenai volume. So, volume boleh dikira dengan menggunakan formula mol darabkan dengan nilai standard temperature pressure atau room temperature pressure. Kita lihat PSPM bagi sesi 2011-2012, question 1A. A galvanic cell undergoes the following reaction. Mg solid plus Cd2 plus aqueous produce Mg2 plus aqueous plus Cd solid. So, ini adalah overall reaction yang telah diberi pada soalan. The magnesium electrode was immersed into a 1 molar solution of MgSO4 and the cadmium electrode was immersed into a solution of unknown Cd2 plus concentration. The potential of the cell was measured to be 1.54 V at 298 K.
Kelvin. Potential of the cell di sini merujuk kepada nilai E cell. 1. Write the half-cell reaction. So, untuk half-cell reaction, kita sudah tahu bahawa pada overall reaction boleh ditentukan di sini kedudukan di bahagian anode ataupun di bahagian cathode, yang mana Mg solid ke produk berlaku peningkatan pada oxidation number, yang mana Mg akan berada di bahagian anode, manakala Cd2+ berlaku pengurangan pada oxidation number, iaitu berlaku reduction di bahagian cathode. So, di bahagian anode ialah Mg solid produce Mg2+ equals plus 2 electron dalam bentuk oxidation, manakala di bahagian cathode Cd2+ equals plus 2 electron produce Cd solid dalam bentuk reduction. Question A2, calculate E0 cell and determine the spontaneity of the reaction. So, E0 cell formula ialah E0 cathode minus E0 anode, yang mana nilai ini diambil daripada nilai standard reduction potential. So, E0 untuk cathode, Cd2+ kepada Cd, manakala E0 bagi anode ialah Mg2+ kepada Mg. Nilai standard reduction potential bagi Cd2+ yang diberi pada soalan ialah negatif 0.4V, manakala nilai standard reduction potential bagi Mg2+ ialah negatif 2.37V. So, masukkan dalam formula negatif 0.40 minus negatif 2.37 equals to positif 1.97V. Positive sign di sini merujuk kepada spontaneous reaction. Question A3, calculate the concentration of Cd2+ in the cell. So, formula yang akan digunakan untuk kira kepekatan Cd2+ adalah E cell equals to E0 cell minus 0.0592 divide by N log Q. Nilai E cell telah diberi pada soalan, E0 cell telah dikira dalam soalan 2. Nilai N ialah berdasarkan mole of electron daripada half cell reaction yang dihapuskan, iaitu nilainya 2. Okay, then log Q. Q merujuk kepada concentration of product ataupun pressure of product divide by concentration of reactant ataupun pressure of reactant. Dan di bahagian atas adalah coefficient dalam balancing equation pada bahagian overall reaction. Okay, so Q-nya adalah merujuk kepada bahagian produknya adalah Mg2+ equals okay, plus Cd solid. So di bahagian produk hanyalah Mg2+ yang diambil. Koefisien di bahagian hadapan 1, manakala di bahagian reactant ialah Mg solid plus Cd2+ equals. Di sini hanyalah dalam keadaan equals sahaja, iaitu Cd2+ power of 1 di bahagian atas. Masukkan E cell 1.54 yang telah diberi pada soalan. E0 cell pada soalan kedua yang dikira iaitu positif 1.97. Tolak 0.0592 bahagikan dengan mol elektron yang dihapuskan pada half cell ialah 2 elektron. Kepekatan MgSO4 iaitu Mg2+ dalam solution ialah 1 molar. Okay, and then CD yang nak dikira. Concentration of Cd2+ close to value 2.97 times 10 to the power of negative 15 molar. Soalan 4, predict what happened to voltage when the Mg2+ kepada Mg half cell is replaced with Zn2+ kepada zinc half cell dengan nilai molaritinya adalah 1 molar. So di sini untuk soalan 4, lihat pada bahagian soalan 2 dalam kiraan, yang mana Mg2+ telah ditukar kepada Zn2+ kepada Zn, yang mana nilai half cell Zn2+ kepada Zn ialah negatif 0.76V. So, ini nilai E0 cell yang baru, iaitu negatif 0.40 minuskan dengan negatif 0.76 nilai bagi Zn, maka E0 cell akan dapat close to value positif 0.36V. E0 cell berlaku pengurangan. Oleh itu, apabila nilai E0 cell lebih rendah berbanding positif 1.97, bermakna nilai E cell akan dapat lebih rendah daripada nilai 1.54. Apabila E0 cell ditolakkan dengan nilai yang sama dan concentration yang sama, iaitu 1 molar. So di sini the voltage will be reduced ataupun decrease, semakin berkurang nilai E cell because E0 cell for the reaction is smaller than value positive 1.97V. PSPM 2013-2014, question 3A, given E0 Pb2+ to Pb equals to negative 0.13V.
denotes Cu2 plus kepada Cu equals to positive 0.34V for galvanic cell at standard conditions. Okay, 1. Sketch the cell indicating the flow of electrons, anode dan juga cathode terminals. Elektrodnya adalah negatif manakala cathode elektrodnya adalah positif. Negatif elektrod adalah anod yang more negatif. Okay, antara Pb dan Cu, Pb lebih negatif nilai anodnya akan ditarik ke arah anode elektrod. Okay, manakala di bahagian cathode, elektrod positif akan ditariknya ialah more positif. Okay, nilai yang lebih positif adalah Cu yang akan ditarik ke arah cathode. Untuk sketch cell, pertamanya kita akan draw dua solution pada beaker immerse dua elektrod yang mana electron flow from anode kepada cathode. Sebahagian anode kita dah tentukan tadi ialah Pb solid immerse dalam solution aquousnya adalah Pb2 plus 1 molar manakala copper solid dekat bahagian cathode immerse dalam Cu2 plus aqueous. Okey, dan disambungkan dengan salt bridge ya, antara dua solution. Yang kedua, write the cell notation. Untuk cell notation, sebelah kirinya adalah anode. Dihubungkan dengan salt bridge, sebelah kanan merujuk kepada cathode. Okay, anode akan mengalami oxidation dan cathode mengalami reduction. Jadi Pb solid ke arah Pb2+. Okay, dan aqueous kena letak condition 1 molar. Untuk cathode, Cu2+ mengalami reduction dalam bentuk penurunan. Oxidation number berkurang dekat cathode. Ketiga, calculate E cell for the reaction if the concentration of Pb2+ and Cu2+ is, okay, untuk Pb 1 molar manakala Cu2+ adalah 0.1 molar. Untuk calculate E cell, pelajar perlu kira lebih dahulu E not cell. So formula E not cell equals to E not cathode minus E not anode. Cathode merujuk kepada Cu dan anode adalah merujuk kepada Pb. Nilai yang kita directly ambil daripada SR. Nilai yang diberi tadi kita terus gunakan tanpa tukar sign. Copper positif 0.34 tolakkan dengan negatif 0.13, iaitu kita akan dapat positif 0.47V. So ini baru nilai E not cell. E cell equals to E not cell minus 0.0592 divide by N log Q. N adalah merujuk kepada mole of electron yang digunakan. Jadi di sini Pb2+ kepada Pb kita gunakan 2 elektron. Di sini pun 2 elektron yang mana dia dihapuskanlah dalam overall equation. Mole electron adalah 2. Manakala log Q merujuk kepada concentration of product divide by concentration of reactant ataupun dalam bentuk pressure. Okay, solid tak gunakan dalam log Q. Maka daripada sini, overall equation overall anode Pb solid kepada Pb2+ okay, aqueous tambah 2 elektron manakala side cathode adalah Cu2+ aqueous kepada Cu solid tambah 2 elektron kat situ. So elektron dah tahu 2. Overall adalah Pb solid dekat reactant tambah Cu2+ aqueous dihasilkan Pb2+ aqueous tambah Cu solid. Kita akan ambil Pb2+ dekat atas. Okay, so mole kat depan kalau satu-satu ataupun tak perlu letak sebab dia satu mole kat depan ni, bahagikan dengan reaktor lah Cu2+ dan merujuk kepada satu mole kat bahagian depan. So kalau ada nilai kat depan tu kena letak dekat bahagian atas. Dan nilai E not cell pun sudah ada, iaitu positif 0.47 tadi kita dah kira mole dah ada. So kepekatan respectively Pb2+ ke atas 1.0, Cu2+ 0.1, maka kita akan dapat kira nilai E cell equals to positive 0.44V. PSPM 2018-2019, question 8A, a galvanic cell is constructed based on the notation below. So sebelah kiri adalah anode yang mana merujuk kepada zinc dan sebelah kanan adalah cathode. Anode dalam bentuk oxidation, cathode dalam bentuk reduction yang telah diberi dan dihubungkan dengan salt bridge. The cell potential diberi ialah merujuk kepada nilai E cell 1.58V when concentration of Zn2+ and Ag+ are xm molar dan 0.15 molar respectively. Calculate the value of X. Anode adalah Zn solid produce Zn2+ dalam bentuk oxidation tambah 2 elektron manakala di bahagian cathode Ag+
plus 2 elektron produce Ag solid. So, dua kat bahagian hadapan ni kita darabkan kemudian kita dah darabkan untuk kita cancelkan dengan 2 elektron di bahagian atas. Overallnya ialah Zn solid tambah 2 Ag plus aqueous produce Zn 2 plus aqueous tambah 2 Ag solid. Menggunakan formula E cell equals to E naught cell minus 0.0592 divide by N log Q. Nilai N adalah merujuk kepada mol elektron. Mol elektronnya adalah 2, manakala log Q merujuk kepada concentration ataupun pressure of product. Okay, product divide by reactant. Okay, pressure ataupun dalam bentuk kepekatan ya. Okey, dan di atas tu melibatkan stoichiometry mol ya. Mol coefficient dekat bahagian equation. E cell equals to E naught cell tolak 0.0592 divide by N log Q tadi kita letakkan log bagi Zn2 plus untuk produk divide by Ag plus. Letakkan 2 dekat bahagian atas ya. Power of 2 di situ because coefficient mol pada stoichiometry ni 2 kat dalam. So nilai E cell 1.58, E naught 1.56 yang telah diberi dekat bahagian bawah ni. Mol elektron adalah 2. Log Zn2 plus adalah X. Untuk kita cari akan letakkan nilai Ag plus concentrationnya adalah 0.15 kuasa 2. Kamu akan dapatkan nilai X. X merujuk kepada nilai kepekatan Zn2 plus equals to 4.75 times 10 power of negative 3 molar. Seterusnya ialah PSPM bagi sesi 2012-2013 question 2B. A current of 2 ampere is passed for 30 minutes through a galvanic tukarkan kepada electrolytic cell consisting of graphite electrodes and a solution of potassium sulfate at 25 degrees Celsius. Calculate the volume of oxygen gas evolved at the anode at 1 ATM. So, soalan ialah untuk mengira volume oksigen gas evolved di bahagian anode. Given ialah 2 half reaction bagi oksigen. Pertama ialah oksigen gas plus 4H plus aqueous plus 4 electron produce 2H2O liquid dengan nilai E naught positive 1.23V. Manakala yang kedua ialah oksigen gas plus 2 water liquid plus 4 electron produce 4OH minus aqueous dengan nilai E naughtnya positive 0.40V. Di bahagian anode, oksigen yang dihasilkan daripada elektrolisis ialah termasuk dengan asid. So, equation yang dipilih ialah yang pertama, iaitu oksigen gas plus 4H plus plus 4 electron produce 2H2O liquid. So, first step ialah nilai I dan juga nilai T telah diberi pada soalan. Nilai I ialah 2 ampere dan nilai T 30 minutes perlu didarabkan dengan 60 untuk ditukarkan ke dalam second. Maka, nilai Q equals to 3600C. Seterusnya ialah 1 Faraday equivalent to 96500C. Therefore, if 3600C, kita akan dapat nilai Faraday close to value 0.0373 Faraday. Daripada equation di bahagian anode, 4 Faraday iaitu 4 electron equivalent to 1 mol of oxygen gas. Therefore, if 0.0373 Faraday equivalent to 1 bahagi 4 darabkan dengan 0.0373 equal to 9.33 times 10 to the power of negative 3 mol of oxygen. So, volume of oxygen boleh dikira dengan menggunakan formula number of mol yang dikira darabkan dengan RTP iaitu room temperature pressure. So, nilai RTP adalah sebanyak 24 liter ataupun decimeter cube per mol. Therefore, volume of oxygen gas close to value 0.22 liter atau decimeter cube. Akhir sekali ialah PSPM bagi sesi 2018-2019, question 8B, a charge of 0.025 Faraday was passed through an aqueous solution of Mn plus using a current of 2 ampere. An amount of 0.79 gram of M was deposited at the cathode. Given molar mass of M is 63.2 gram per mol. 1.
calculate the time taken in minutes for the decomposition of M. Soalannya ialah untuk mengira masa yang diambil for the decomposition of M. So, masa boleh dikira dengan menggunakan formula Q equals to IT, yang mana I sudah diberi pada soalan iaitu 2 ampere, manakala Q boleh dapat daripada nilai Faraday yang telah diberi. So, bermula dengan 1 Faraday equivalent to 96500C, therefore if 0.025 Faraday equivalent to 96500 divide by 1 darabkan dengan 0.025 equals to 2412.5C. Dengan menggunakan formula Q equals to IT, kita akan masukkan nilai bagi Q iaitu 2412.5 kolom equals to nilai I 2 ampere. Kita akan dapat kira nilai T close to value 1206.25 second. Bagi soalan B2, calculate the volume of oxygen gas liberated at the anode at STP. So, oxygen gas liberated at anode dalam hydrolysis bagi water. So, equation bagi hydrolysis water di bahagian anode ialah 2H2O liquid produce oxygen gas plus 4H plus aqueous plus 4 electron. Daripada sini, nilai elektron, 4 electron tersebut merujuk kepada 4 Faraday equivalent to 1 mole of oxygen gas. Therefore, if 0.025 Faraday equivalent to 1 bahagi 4 darabkan dengan 0.025 equal to 6.25 times 10 to the power of 3 mole of oxygen gas. So, untuk kita kira volume oxygen gas pada keadaan STP menggunakan formula volume equals to mole darabkan dengan STP. So, STP nilainya ialah 22.4 decimeter cube per mole. Therefore, volume of oxygen gas close to value 0.14 liter atau decimeter cube. Itu sahaja revision dan perbincangan beberapa koleksi pasir dalam skor A chapter 3. Thank you for watching.